اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saudara yang dihormati sekalian, Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran, laqad khalaqnal insana fi kabad. Maksudnya, sesungguhnya kami menciptakan manusia sentiasa berada di dalam keadaan susah payah. Maknanya kita sebagai seorang manusia tidak akan diberikan kepada kita apa yang kita mahu tu dengan secara percuma, dengan secara mudah. Allah telah menegaskan bahwasanya kita sentiasa bekerja dari pagi sampai petang. Kalau kita lihat masyarakat untuk nak dapatkan satu-satu material, satu-satu benda yang dia mahu, dia pasti bekerja dengan keras supaya mendapatkan satu-satu benda itu. Maka kita juga sebagai seorang mukmin, kita jangan lupa bahwasanya syaitan sentiasa bekerja keras untuk menyesatkan manusia daripada keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana Allah telah berfirman di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Hajr, yang mana syaitan telah bersumpah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, fabima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in. Demi Allah yang telah menghinakan daku, kata syaitan, melaknatkan daku, aku akan berusaha supaya aku akan berusaha untuk menghiaskan kepada manusia di permukaan bumi ini, wala ughwiyannahum ajmain, dan aku akan menyesatkan semua mereka itu. Jadi kerja syaitan adalah untuk nak menyesatkan manusia, dan dia memperdayakan manusia dengan bermacam-macam bentuk supaya menarikkan hati kita. Tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman di dalam surah ini juga, dia katanya, dan syaitan sendiri telah mengatakan, illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba Allah yang terdiri daripada hamba-hamba yang ikhlas kepada Allah, mereka ini syaitan tidak dapat menyesatkannya. Oleh itu, kita sebagai seorang mukmin pasti bersusah payah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, katanya falak tahamal aqabah. Kita pasti kena menempuhi jalan ini dengan sekuat-kuatnya. Maknanya al-aqabah untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala ni bukan senang-senang, bukan mudah. Sebab itulah Allah katanya falak tahamal aqabah, maka kita pasti bersusah payah untuk mendakikan jalan-jalan yang liku ini. Di antaranya kesusah payah yang halangan yang menghalang kita, satunya nafsu kita sendiri, yang duduk di dalam diri kita ni. An-nafsu ammaratun bisu'. Innan nafsa la ammaratun bisu' dalam surah Yusuf. Nafsu yang duduk di dalam diri kita ni sentiasa mengajak kepada jalan yang tak bagus. Mau tidur banyak,
makan mau makan banyak. Nah, bercakap mau cakap banyak, ketawa banyak. Nah, jadi nafsu itu adalah nafsu. Nah, dan yang keduanya asyaitan. Nah, syaitan sebagaimana saya wayak tadi lah. Nah, dan syaitan pun dia dah bersumpah dengan Allah Subhanahu wa taala, dia akan menyekatkan anak cucu Adam ni, baik di depan, baik di belakang, baik di kiri, baik di dari kanan. Nah, fala tajidu aktsaruhum syakirin. Nah, dia kata dalam ayat, maka tidak kamu akan mendapati manusia ni kecuali sedikit saja yang bersyukur. Nah, yang sedikit bersyukur illa ibadaka minhumul mukhlasin, hamba yang ikhlas kepada Allah saja yang tak boleh tak boleh syaitan nak menggodakannya. Nah, sebab itulah kita pasti iktahamal aqabah, kena kena bersusah payah. Nah, nak mari semayang Jumaah ni bukan perkara mudah. Nah, kita duduk dalam sebuah jamiah, kita lihat di kalangan berapa orang saja yang selalu duduk mulazamah dengan berjemaah. Nah, terutama sekali di waktu zuhur. Kita tengok. Nah, kalau kita perhatikan kawan-kawan dekat kita, nah, orang dekat kita. Nah, siapakah yang sentiasa mulazamah diri dia saat itu menghadiri solat jamaah di waktu zuhur? Nah, apatah lagi kalau solat jamaah di waktu subuh dan di waktu asar, karena masa tu masa yang sangat sibuk. Waktu asar sibuk manusia dengan kerjanya, balik kerja letih-letih. Waktu subuh sibuk dengan kelenaan tidur dia dan sebagainya. Nah, ini kita pasti menempuhkan jalan-jalan yang susah ini, nah, dengan usaha yang bersungguh-sungguh. Nah, oleh itu marilah kita sama-sama memperbaikikan diri kita. Nah, niat baik kita, usaha kita supaya sentiasa Allah menjaga kita. Nah, ihfazillah yahfazuka dalam hadis. Jagakan Allah, Allah jaga kita. Nah, jagakan segala hudud-hudud Allah, perintah-perintah Allah, Allah akan jaga kita. Nah, sebagaimana saya cerita kemarin, kalau kita nak jaga anak kita daripada digoda oleh bi'ah yang tak bagus sekarang ni, kita kena jaga diri kita. Nah, kena jaga diri kita. Kena ihfazillah yahfaz. Jagakan keluarga. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Kena jaga diri kita, barulah dapat jaga keluarga kita. Nah, oleh itu sebagai kalimah qasirah di tengah hari ini, saya nasihatkan diri saya dan kepada sekalian agar kita sama-sama berusaha memperbaikkan diri kita supaya kita sentiasa diridai Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.